Kenyataan Ketua Penerangan Pemuda PAS yang menggesa Ahmad Zahid Hamidi untuk berehat sementara menjalani kes mahkamah merupakan pendapat pribadinya dan tidak menggambarkan pendirian sebenar parti. Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan berkata, kenyataan dibuat Nazir Helmi itu bukan menyerang UMNO, sebaliknya sekadar cuit-cuit politik. Taqiyuddin diminta mengulas kenyataan Nazir yang menggesa Presiden UMNO itu untuk mencontohi sikap PAS yang memberi keyakinan kepada Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob untuk terus mengemudi negara. Nazir turut mencadangkan supaya Zahid memberi fokus kepada kes mahkamah dihadapinya selain membuat pertimbangan agar untuk berehat seketika bagi memberi respon gesaannya supaya pilihan raya umum ke-15 disegerakan. Dalam pada itu, Taqiyuddin turut menyatakan bahawa PAS kekal dengan pendirian PRU15 tidak wajar diadakan dalam masa terdekat. Jelas beliau, kerajaan yang terbentuk ketika ini mempunyai tanggungjawab untuk memulihkan ekonomi dan kesihatan selepas pasca COVID-19.